Oh, Nanu? Halo, bangsa ini dari kode. Chanu? Chanu? Boleh mana, boleh mana? Chanu? Kiwayo? Nam cikas kira saja. Sanaya. Sanaya. Boleh mana kau? Sanaya. Sanaya. Boleh back over deh, tuh. Sanaya. Ya, kuat jauh ya. Mama. Nanu, jadi git gaya dia nak lagi justru lulu cite. Hello. Hai. Hello. Hey. Shonaya. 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 Kita dah nak. Boleh. Aku jadi sudah kok. Kau sentar lagi. Boleh.